Sementara itu, empat penduduk dilapor pingsan selepas terhidu bau busuk disyaki berpunca pembuangan bahan kimia tersebut. Tinjauan RTM mendapati keadaan terkawal dan pihak berkuasa seperti Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Johor dan Jabatan Alam Sekitar sedang mengesan punca yang berlaku. Seorang penduduk A. Khalid Muslim berkata beliau terhidu bau hangit seperti bahan dibakar dan bau petrol hingga menyukarkannya bernafas. Tapi bau dia cocok hidung lah. Pasal saya tengok makin lama makin kuat bau kan. Ha. Jadi saya pun pergi tengok bau tengok. Pagi ni makin kuat bau. Saya tengok-tengok seluruh-seluruh tengok. Ikan yang labi-labi semua terlentang habis. Habis tiba saya buka pintu, bau kuat. Air macam tu saya macam nak pingsan rasa. Lepas tu saya ambil tuala, saya tutup, lepas tu saya pergi keluar. Kalau bau ni saya rasa super pasir gudang.